Dia orang ni tak bahaya tuan-tuan. Tapi hantu raya dua ekor yang kat luar ni yang bahaya sikit. Eh? Pertama hantu raya yang tak mati-mati ni. Mahabe. Eh? Yang kedua Muhyiddin. Ini dua ekor ni saudara tak habis-habis. Takkan jadi ni tak dapat lah tuan-tuan. Kan? Dia pun membantu kita banyak. Kalau tak kerana bantuan yang diberikan oleh Haji Hadi ni sampai sekarang, kita pun tak tahu. Kita duk cakap pasal dia orang ni bagi duit pada pengundi. Alhamdulillah hari ni dengan bantuan Haji Hadi, semua orang dah tahu. Oh betul, PAS memang bagi rasuah pada pengundi, tapi dia gunakan orang awam. Alhamdulillah. Ini tuan-tuan, Haji Hadi tak akan terkeluar daripada mulut dia benda ni kalau tidak dengan digerakkan hatinya oleh Allah Ta'ala tuan-tuan. Ini keramatnya UMNO ni tuan-tuan. Walaupun kita dikalahkan dengan duit mereka, dikalahkan dengan fitnah mereka, dikalahkan dengan omokan-omokan mereka, tetapi akhirnya kita berkuasa. Kita adalah sebahagian daripada kerajaan. Walaupun kita menang sikit, bukan nak bangga, tak boleh bangga tuan-tuan. Amat terhina bila kita kalah. Tetapi kita harus bangkit daripada kekalahan ini tuan-tuan. Kita harus tebus maruah kita dalam pilihan raya negeri yang akan datang. Kan? Walaupun bukan satu benda yang mudah, sebab masa yang kita ada terlalu singkat. Kita perlukan lebih masa, tapi saya tak fikir mereka ni boleh tangguh lebih daripada bulan 6. Maknanya kita kena kerja kuat. Sebelum bulan 6 ni kita mesti get ourselves ready, especially for Kedah, Kelantan dan Terengganu punya PRN. Penang. Penang Negeri Sembilan dengan Selangor. Selangor ni insya-Allah lah kita dengan Pakatan Harapan boleh menang mudah.